Okey, hai. Assalamualaikum. Saya Hadi Napi, cikgu tanaman anda. Okey, hari ini saya nak membincangkan tentang jarak tanaman fertigasi yang sesuai untuk tanaman cili lah. Sebab ada yang tanya saya untuk tanam cili ni, jarak dia berapa yang sesuai dan kebun saya pakai jarak yang mana satu. Sebelum saya cerita tentang jarak tanaman ni, saya nak bagi tahu tanaman fertigasi ni dia mempunyai dua layout yang biasa orang pakai lah. Layout pertama yang dipanggil iaitu layout single line. Single line ni kita akan tanam tanaman kita dalam satu baris je. Setiap satu lorong tu satu baris, satu lorong satu baris. Lepas tu layout lagi satu dipanggil double line. Layout double line ni kita akan tanam satu line tu berkembar. Maksudnya kita akan buat barisan tu kiri kanan zigzag. Untuk jarak tanaman single line dengan double line ni biar saya lukis, senang sikit. Jom kita tengok. Okey, sekarang saya nak terangkan jarak untuk tanaman double line. Double line kita akan susun polybag kita secara zigzag. Macam ni, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, yang ni barisan pertama. Ini barisan pertama dan ini barisan kedua. Dan ini ialah lorong kerja kita lah. Jarak dia, jarak antara sini dengan sini, kita ambil daripada tengah polybag. Jarak dia ialah 3 kaki. Lepas tu jarak antara lorong ni, ini dengan sini, ambil tengah polybag, jarak dia ialah 5 kaki. Lepas tu jarak antara sini dengan sini 2 kaki. Okey. Lepas tu jarak antara sini dengan sini. Ha, sini dengan sini, ambil tengah-tengah, 1 kaki. Okey, nampak? Lorong dia ni memang kita akan standardkan antara 5 kaki hingga 6 kaki lah. Nampak? Ni 5 kaki. Kita boleh buat hingga 6 kaki. Lorong ni sangat penting. Lepas tu jarak ni pun penting juga. Yang ni kita jangan skip. Kalau biasanya orang akan buat jarak yang ini, dia buat rapat sikit. Ada yang buat 2 kaki. Bukan tak boleh, tapi akan ada masalah serangga sikit lah nanti. Dia akan duduk dekat tengah-tengah pokok tu. Lepas tu nak petik pun susah. Persaingan cahaya matahari kat situ lah. Biasanya kat sini. Yang ni memang jarak ni 2 kaki ni kita tak boleh ubah. Ni minimum sangat dia ni. Kalau maksimum kita boleh pergi sampai 3 kaki lah. Okey, ini untuk jarak tanaman double line. Untuk jarak tanaman single line pula, single line ni dia simple je. Dia satu baris macam ni, lepas tu lorong terus. Dia macam ni je. Yang ni untuk single line. Jarak dia memang sangat simple. Jarak dia antara polybag ni kita boleh buat kebiasaannya dalam 2 kaki lah. Dia kita boleh buat 1.5 kaki hingga ke 2 kaki. Lepas tu jarak antara lorong ni kita buat 6 kaki juga. 5 kaki. 5 kaki hingga 6 kaki. Ni je jarak yang kita guna. Lepas tu yang ni maksimum kita boleh buat. Maksimum tak kira lah, 3 kaki pun boleh. Tapi kalau yang buat 2 kaki ni standard. Yang 1.5 kaki biasanya untuk orang yang nak buat tanaman universal, yang mana dia boleh tukar antara pokok yang tanaman rendah dengan pokok yang menjalar. Biasanya akan guna 1.5 kaki. Kelemahan dia dalam satu plot tu kita tak boleh tanam banyak sangat lah. Sebab jarak dia panjang kan. Kalau nanti dia boleh buat kembar-kembar-kembar, so kita dapat extra tanaman. Tapi ada kelebihan dengan kelemahan dia, nanti saya terangkan. Single line dengan double line ni dia ada kelemahan dan kelebihan dia tersendiri. Saya cerita tentang double line dulu. Double line ni dia kelebihan yang kita boleh nampak ialah dalam satu kawasan kita boleh tanam lebih banyak daripada single line. Sebagai contoh, macam satu ekar kita boleh muatkan double line dalam 5,000 polybag macam tu. Manakala kalau single line kita boleh muatkan dalam 4,000 polybag je. Double line ni dia punya sistem pancang tu kita boleh buat lebih murah daripada single line. Biasa orang buat single line dia akan buat pancang menegak, yang mana dia boleh tukar tanaman lain, antara tanaman cili, timun ataupun dia nak tukar daripada tanaman yang rendah kepada tanaman yang menjalar ke atas. Biasanya double line ni kita akan buat pancang jaring melintang tu. Okey, yang biasa kita nampak jaring ke atas macam tu kan. Sistem tu lagi murah daripada sistem pancang menegak ni. Kelemahan double line ni pula,
kelemahan dia bahagian nak meracun, nak petik buah tu dia susah sikit. Sebab kalau kita meracun double line ni kan dia duduk berkembar. So pucuk yang bertemu antara kembar dia tu, dekat situ akan mengakibatkan serangan kulat ataupun serangga trip susah nak racun lah. Sebab kita akan racun sebelah kiri dengan sebelah kanan macam tu je, dekat tepi-tepi pokok tu, antara lorong tu. Tapi yang dekat belah tengah tu, yang dekat antara dia bertemu daun tu, dia tak, kita tak boleh nak racun kat situ. Dia kena racun lebih lah. Kita kena bagi extra precaution kat situ sebabnya dia dah bertemu. Okey, lepas tu kat situlah punca segala penyakit kat situlah. Ha, biasanya untuk double line memang kat situ masalah yang kita nampak. Tapi kalau single line pula, single line ni kita boleh meracun kiri kanan pokok tu. So tak ada tempat langsung yang tak kena racun. Yang tu membuatkan single line ni terbaik lah untuk daripada segi penjagaan racun. Lagi satu pula, double line ni dia susah nak petik buah. Sebab kan dia jaring macam tu. Ah, kalau kita tak pakai jaring pun serupa juga, dia jaring macam tu. Buah yang tengah-tengah tu kalau kita nak petik tu dia susah sikit. Tapi kalau single line kita boleh petik kiri kanan. So pokok tu susah sikit lah nak rosak kalau nak berbandingkan dengan double line. Disebabkan masalah-masalah tu, ramai petani dia beralih daripada double line dia pergi ke single line. Dia punya hasil lebih kurang je. Sebagai contoh, satu ekar double line boleh tanam 5,000 pokok dan satu ekar single line hanya 4,000 pokok. Hasil dia lebih kurang sebab penjagaan kita bagi lebih. Itu kelebihan single line lah. Dan saya, personal preference saya memang pakai single line. Double line saya pernah pakai juga. Dia ada, dia tak kisah, dia ikut petani itu sendiri. Tapi kalau saya pakai single line lah. Lepas tu, jarak tanaman ni dia ada tahap komersial dia. Tahap komersial ladang kita tu. Anda kata kalau ladang kita bawah daripada 5,000 polybag, kita akan buat jarak yang lorong tadi tu. Kita akan buat jarak lorong tu lebih rapat lah. Sebab bawah 5,000 tu kita akan ambil jarak minimum. Tapi kalau atas daripada 5,000, kita buat 10,000 ataupun 20,000, kita tak boleh pakai dah jarak yang sama. Kita kena pakai jarak yang lebih luas lagi. Sebab apa? Sebagai contoh lah, kalau kita tanam cili ataupun kita tanam timun, kita tanam apa-apa pun, dengan kuantiti yang banyak, kita punya hasil pun banyak. Hasil kita dah makan tan. Anda kata kalau kita still pakai lorong yang sempit, susahlah kita nak ulang alih angkat buah pakai kereta sorong tu. Nak-nak kalau kita tanam timun, ui, berat nak angkat tu. Eloknya kalau kita buat jarak yang lebih lebar, senang untuk kita nak masukkan apa tu, ATV ke apa, traktor ataupun motor kita modified, letak trailer kat belakang. Lebih mudah untuk kita beroperasi, untuk kita bekerja. So bila tukang petik, just petik je, nanti akan ada tukang loading. Okay, nampak? Bila ada tukang loading tu, dia memudahkan kerja-kerja kita. Kalau bawah daripada 5,000 polybag, tak ada masalah sangat lah. Kebiasaannya saya nasihatkan kalau bawah 2,000 polybag, buat jarak tengah tu, bawah daripada 2,000, jarak tengah tu buat dalam 5 kaki. Kalau atas daripada 3,000 polybag, boleh buat dalam 6 kaki. Tapi kalau atas daripada 5,000 polybag, saya akan buat jarak dia antara 7 ke 10 kaki. Terpulang, bergantung kepada apa kenderaan yang korang nak masuk dekat line tengah tu. Bukan setakat petik buah je senang. Korang nak meracun pun senang. Sebagai contoh, korang dah tanam sampai 10,000 polybag. Banyak kan? Cerita banyak kan? Kita cerita 5,000 ke atas ni. Korang nak tanam tu, dah banyak. Korang nak meracun, nak pikul lagi galas belakang, eh tak mampu. Ataupun korang nak tarik tali, tarik wayam dia, paip racun tu, tak mampu juga kadang-kadang. Baiklah kita angkat tong racun kita, naik atas traktor belakang, kita meracun, duduk kat belakang. Ada pekerja kat belakang akan kawal paracun tu punya spray mist tu kan. Lagi mudah kerja. 5,000 ke 10,000 polybag, sekejap je korang racun. Motivasi pekerja, motivasi bos tu pun tak down. Manusia ni dia bergantung kepada motivasi dia lah. Kadang-kadang dia ada hari dia produktif, ada hari dia tak berapa produktif. Tapi kalau hari-hari kita push, boleh jatuh motivasi kita dan kebun kita pun performance akan jatuh juga. So, nasihat saya, kalau nak tanam komersial, buat jarak lebih jauh untuk keselesaan diri kita sendiri. Dan janganlah kita sibuk nak kejar pada berapa banyak polybag yang kita ada. Kalau kita kejar berapa banyak polybag, kita dapat nama je. Awak tanam berapa polybag? Saya tanam 5,000 polybag. Wow, banyaknya awak tanam. Dia macam tu je.
Tapi hasil dia lebih kurang aje. Tanam 5,000 polybag dengan 2,000 polybag, hasil dia boleh boleh saing-saing sebenarnya. Okey, kita kena pentingkan kualiti dan productivity kebun kita. Itu yang membuatkan kebun kita lebih sustain. Okey, itu saja daripada saya. Jangan lupa like, subscribe dan share dengan kawan-kawan korang kalau korang nampak video ni bermanfaat. Okey, Assalamualaikum.